Okay, alright guys. Okay, so untuk video kali ni, Am akan share pula macam mana cara untuk connectkan smartwatch yang terbaru ni, yang tengah fresh sekarang ni, yang tengah trend sekarang. Orang ramai cari-cari sebab smartwatch ni seakan sama macam dekat butik. Kalau korang perasan, dia punya body, dia punya strap, dia punya display, dia punya sizing, memang nampak samalah. Okay, so untuk smartwatch Neo ni yang terbaru ni, okay, Am akan share dekat korang cara macam mana nak connect dia dan nak guna features yang ada dekat dalam smartwatch Neo ni. Okay, macam korang tengok sekarang ni, colour dia pun tak pecah kan. Memang nampak HD, memang nampak nice dia, memang nampak dia punya screen tu lebih jelas, betul tak? So, jom Am sharekan untuk smartwatch Neo ni dia pakai apps apa. Okay, untuk smartwatch Neo ni dia pakai apps, korang kena download apps Wearfit Pro. So korang download ni atas ni, Wearfit Pro. Search dekat Google ataupun App Store korang dan download Wearfit Pro ni. Okay, so selepas korang dah download saja Wearfit Pro ni, klik saja Wearfit Pro ni. Dan yang paling penting, semasa korang dah download nanti, korang tak akan dibawa layout yang sama macam ni. Korang kena register dahulu, login, dan korang akan dapat ID yang macam ni. Okay, so register dahulu dan login, baru korang boleh guna fully function untuk smartwatch Neo ni dekat dalam apps Wearfit Pro ni. Okay, so selepas saja kita dah download apps ni, apa yang penting dia adalah korang kena pergi dekat bahagian Bluetooth handphone korang. Pergi dekat Bluetooth handphone korang, onkan Bluetooth handphone korang ni. Okay, macam ni, onkan. Okay, untuk info Android, korang still sama, cara dia still sama macam Am tunjuk ni. Korang follow saja. Okay, yang paling penting, download apps Wearfit Pro yang Am tunjuk tadi. Okay, so macam ni, korang dah onkan Bluetooth ni. Korang pergi scroll dekat bahagian bawah. Okay, korang perasan tak dekat sini ada IWA? Korang tap sini untuk connect. Okay, tap sana untuk connect. Dan untuk info Android sama juga, korang tap IWA untuk connect Bluetooth dahulu dengan smartwatch. Sekejap lagi baru kita akan connectkan apps dengan smartwatch. Okay, so sekarang ni kita tengok balik mana yang connection tadi. Okay, so connection yang sekarang ni Am dah connect. Okay, IWA. So yang ni kita check balik. So korang check balik untuk handphone iOS, korang pergi dekat bahagian gambar I tepi ni. Korang perasan tak gambar I tepi ni? Klik dan klik share notification system. Klik kat sini. Jangan tak klik tau. Kalau tak, nanti korang takkan dapat notification. Okay, untuk korang yang phone Android, korang klik saja dekat bahagian tengah IWA. Klik saja dekat bahagian tengah untuk tengok dia punya bahagian system notification. Okay, so selepas saja korang dah connect dekat bahagian Bluetooth, korang pergi dekat dalam apps Wearfit Pro balik. Search Wearfit Pro. Okay, pergi dekat apps balik. Okay, selepas korang dah pergi dekat apps, pergi dekat bahagian device. Bahagian bawah ni device. Klik dekat bahagian atas ni add device. So dekat sini nanti dia akan bagi tahu smartwatch apa yang tengah on Bluetooth. Okay, so dia tengah searching sekarang ni. Okay, sekarang ni ada N76. Korang kena cari IWA. Okay, pastikan korang cari IWA. Ini adalah smartwatch Neo. Okay, smartwatch Neo ni, sekarang ni kita nak connect kan untuk smartwatch Neo ni. Okay, sekiranya dekat dalam searching ni tak ada, korang pergi dekat dalam smartwatch ni. Okay, pergi dekat smartwatch, cari kat bahagian setting. Okay, pergi dekat bahagian setting. Okay, selepas tu korang pergi dekat bahagian connect mobile phone. Pergi dekat connect mobile phone ni, scan. Kan QR code ni ada kan? Okay, korang scan. Okay, macam mana nak scan dia? Senang je. Korang pergi dekat bar yang nombor 3 dekat atas ni. Okay, scan. Tekan scan. Okay, lepas tu kita scankan smartwatch kita. Selepas dah scan nanti dia akan tunjuk pairing macam ni. Okay, tunggu pairing dahulu apa semua. Selepas dah pairing nanti akan keluar satu pop-up yang menandakan yang betul tak untuk korang pair. Okay, okay, so selepas saja pop-up tu keluar, dia akan terus keluar macam ni, successful pairing. So selepas dah successful pairing ni, korang just carry out saja. Lepas tu dia akan bagi tahu tips macam mana korang nak pakai, apa sepatutnya korang kena buat. Korang no-kan saja. Okay, lepas tu korang boleh tengok dekat bahagian atas ni, dia akan bagi tahu korang, okay, ini adalah IWA.
dan connection dah connect, dan bahagian bawah ni adalah address korang punya email smartwatch korang, dan dekat bahagian tepi ni adalah indicator bateri smartwatch korang. Okay, so sekarang ni untuk apps kita dah connect, untuk bluetooth pun kita dah connect. Ah, pergi tengok dekat bluetooth kita balik, betul tak kita dah connect? Check kan. Ah, so dekat sini kalau korang perasan dekat sini dah ada connection. Okay, so tolong ingat pergi dekat bahagian I tepi ni eh, untuk onkan sistem notification korang. Kalau korang tak onkan, notification tu memang susah nak akan masuk dekat dalam smartwatch korang, sebab notification ni kebanyakannya adalah privacy, so korang kena onkan. Okay, so selepas korang dah connectkan bluetooth dengan smartwatch, apps dengan smartwatch, korang kena connect satu saja lagi. Apa yang korang kena connect adalah korang kena pergi dekat dalam smartwatch. Okay, slidekan dekat bahagian bawah. Korang klikkan bluetooth call ni. Klik bluetooth call ni. Okay, biar dia onkan macam ni. Okay, selepas korang dah onkan, korang pergi dekat bluetooth handphone balik. Okay, selepas dah pergi dekat bluetooth handphone ni, korang slide sampai bawah dan korang cari watch call. Pergi dekat sini, watch call. Ni sekarang ni dah connect lah, sebab sebelum ni Am dah pernah connect kan. So pergi dekat watch call ni, klik dekat bahagian tepi ni, tengok betul tak korang dah connect. Okay, betul tak korang dah connect? Kalau dah betul connect tu, okay dah. Okay, maksudnya watch call ni dia akan support korang punya untuk bahagian call dan bunyi dekat dalam smartwatch korang. So itulah connection yang korang kena buat. First kali adalah bluetooth dekat handphone dengan smartwatch. Second, korang kena connectkan apps dengan smartwatch. Third, korang kena connect watch call. Maksudnya adalah call-call yang masuk daripada smartwatch korang. Okay, so sekarang ni kita dah connect ke semuanya, so settle untuk bahagian connection. Okay, so sekarang ni apa yang korang patut buat adalah korang kena pergi dekat dalam apps Wayfit Pro ni. Dalam Wayfit Pro ni lah sebenarnya paling banyak yang korang kena buat. So dekat dalam Wayfit Pro ni, kalau korang perasan dekat bahagian bawah ni ada Mi, ada device, ada exercise dan ada home. Okay, so dekat Mi ni, jom Am terangkan satu-satu supaya korang lebih faham. Dekat Mi ni ada bahagian ID korang dan level. Level ni adalah goal korang, middle korang. Maksudnya korang set lah korang nak step berapa. Kalau satu hari tu 10,000, korang akan achieve satu middle. Okay, so apa yang bestnya bila korang achieve ni, korang akan dapat tengok ranking korang. Korang boleh fight dengan orang-orang dekat luar negara. Tengok ni macam mana dia punya ranking. So dekat situ kita boleh tengok ranking kita. Okay, so dekat sini my score, health report, boleh check my data, personal information. Semua ni korang boleh play around dan edit apa benda yang korang patut edit. So untuk device ni pula, korang akan diberitahu untuk bahagian step, untuk bahagian step, kalori dan kilometer yang selalu korang buat untuk bahagian health. Okay, so selepas tu dekat bahagian bawah ni pula ada bahagian watch face. So watch face ni korang boleh guna macam-macam watch face yang korang nak guna sebagai wallpaper dekat smartwatch korang. Macam-macam korang boleh guna. Ada yang free, ada yang berbayar. Kalau korang nak bayar pun boleh, korang nak ambil yang free pun boleh. Kalau korang nak custom, senang je, pergi dekat custom bawah ni dan korang pilih mana yang korang nak. Kalau korang tak ada pilihan macam ni, okay, jangan risau, klik saja tambah ni dan pilih gambar apa yang ada dekat dalam galeri korang. Okay, so macam ni Am pilih gambar ni. Dan style ni pula, dekat bahagian style ni, okay, kalau korang perasan style ni, kita boleh pilih kita punya font. Font kita nak warna apa. So macam Am suka warna putih lah. Sebab apa? Sebab putih ni lagi nampak jelas kan. Okay, dekat position ni pula korang boleh ubah sama ada nak dekat bawah, dekat tengah ataupun dekat atas. So macam ni kita tengok time ni lagi sesuai dekat atas kan. So kita installkan saja. Selepas dah install, dia akan loading untuk bahagian customize wallpaper. So dekat smartwatch pun akan automatic loading juga. Okay, so kita tunggu sampai di install sampai habis. Barulah kita boleh customize wallpaper. So kejap lagi dia akan timbul terus wallpaper yang kita setkan dekat apps dekat smartwatch. Macam ni, nampak tak? Senang kan? Semua boleh modified dekat dalam korang punya apps. Okay, so seterusnya untuk bahagian bawah ni pula ada bahagian application market. So ada 3 apps yang korang boleh download. Satu adalah You and Me, nombor 2 ada Blood Glucose, nombor 3 adalah Respiratory Rate. Okay, so macam ni Am selalu install saja semua. Install semua sebab apa? Sebab kebanyakan semua benda yang ada dalam ni kita akan guna, betul tak? So kita installkan. Okay, installkan.
Okay, so apa maksud you and me ni? You and me ni adalah bila korang ada dua smartwatch yang sama macam ni, sama macam Neo ni, korang boleh track dekat mana partner korang, dekat mana anak korang, dekat mana korang punya husband ke, wife ke, korang track supaya kita sekarang ni pun macam-macam case kan, kita boleh track terus daripada smartwatch kita dan apps ni. Itu yang best ni, okay? So selepas tu, lepas kita dah install ni nanti, kita boleh guna dia punya macam mana nak you and me, macam mana nak connect, semua ada. So macam mana kita nak tengok dekat smartwatch pula adalah yang korang kena pergi dekat home. Okay, selepas korang dah pergi dekat home, cari bahagian ni, petak-petak ni, klik dekat sini, dekat sini automatic dah ada download. Okay, so dekat sini kalau klik saja dekat sini, dia akan loading you and me. So dekat sini korang perasan tak ada satu ni, so ni adalah partner so dah klik dah tadi, dah connect kan. So dekat sini dia ada bagi tahu location dia dekat mana, heart rate dia berapa, blood pressure berapa, SpO2 dia berapa, pressure dia berapa, breath, semua korang boleh tengok. So lagi safety, betul tak? Okay, so itu adalah untuk bahagian you and me. Kalau untuk bahagian blood sugar, kita boleh tengok juga, kita boleh tengok monitor, dekat sini dah ada bacaan. Okay, so dekat sini bacaan dia kita tak boleh nak on off, on off. Sebab apa? Sebab dia akan automatic check korang punya blood, blood sugar dan breath rate korang. Dekat sini dia akan check terus semasa korang pakai smartwatch ni. Okay, so macam mana nak connectkan you and me ni adalah senang je. Korang pergi dekat dalam apps Wayfit Pro ni, pergi back balik, pergi dekat bahagian home. Okay, lepas tu korang pergi dekat you and me, klik you and me ni. Okay, lepas tu nanti korang pergi klik tambah ni, dan invite member korang. Okay, klik invite member dan ambil account follow. Klik account follow ni, masukkan ID member korang. Okay, so masuk ID member ataupun partner korang ataupun anak korang untuk korang monitor terus. So lepas sahaja korang follow ID dia, korang kena pergi dekat bahagian tambah ni balik dan search member management ni. So dekat sini akan ada satu member, ni adalah member am lah. So untuk kita tunjukkan, okay. So untuk invite, boleh invite-invite lagi. Kalau anak korang, partner korang dah accept, barulah akan ada list yang macam ni, okay. So pastikan diorang accept lah untuk safety. So kat sini kita boleh check dekat mana, okay, ni adalah am. Okay, user 16 ni adalah am. So am ada dekat radius yang macam ni. Okay, ini adalah partner am. So sebab apa dekat-dekat? Sebab sebelum ni am dah buat. So lagi satu, test ni adalah dekat office. So dekat-dekat lah, memang dekat lah. Kalau jauh memang akan tunjuk jauh lah. Okay, so dekat sini dia akan bagi tahu distance, 55 minit. Okay, so dekat sini dia akan bagi tahu time 55 minit. Distance adalah sebanyak 7 meter, Negeri 9, Seremban, dan ada apa sekali, location semua adalah. So dekat sini ada step, galeri, semua dia akan tunjuk. Okay, so selepas tu untuk you and me ni, korang boleh monitor dekat dalam smartwatch juga. So dalam smartwatch ni korang boleh monitor health diorang sajalah, untuk dia punya dia punya tempat ataupun dia punya location, korang boleh check dekat dalam Wayfit Pro dalam apps. Okay, so selepas tu jom tunjuk. Selain daripada you and me ni, kita ada banyak lagi features yang kita boleh guna wallet. Kalau korang ada account WeChat, kalau korang ada Alipay ataupun PayPal, korang boleh synchronizekan terus dekat dalam apps ni. Masukkan QR code korang dan bindkan. Okay, bindkan kat bawah ni. Okay, selepas dah bindkan, nanti korang nak buat payment senang je. Sebab apa? Sebab korang slide saja dekat bahagian bawah ni. Okay, slide dekat bahagian bawah ni, pergi dekat bahagian wallet dan korang scan saja terus, dan dia akan terus deduct korang punya duit direct daripada online. Senang kan? Macam ni am belum bindkan lagi sebab am tak ada account-account ni semua. Okay, so untuk seterusnya, business card. Business card ni kalau korang ada account WeChat, QQ, Facebook, WhatsApp, Twitter, so korang boleh masukkan QR code korang punya media sosial ni, letak dekat sini. So bila orang macam nak follow korang, nak WhatsApp korang ataupun nak like korang punya Facebook, nak jadi friend, klik je dekat bahagian bawah ni. Nampak tak gambar salam ni? Ini adalah business card kita. Nanti QR code tu akan keluar dekat sini. So bila diorang scan saja, dia akan terus masuk dekat platform yang kita bindkan tadi. Okay,
So itu adalah bahagian business card. Okay, seterusnya kita ada part untuk bahagian weather push. Weather push ni kita boleh on ataupun off lah. Okay, so seterusnya ada bahagian health remind. Health remind ni kita boleh on ataupun off untuk bahagian smartwatch inform kita waktu billing kita kena rehat, waktu billing kita kena minum air. Haa, best kan? Features ni yang paling sangat best. Okay, seterusnya kita boleh, okay, seterusnya ada features yang terbaru lagi untuk 2022 adalah cutback. Cutback ni adalah NFC. So NFC ni maksudnya adalah infrared yang ada dekat dalam smartwatch Neo ni. Ha, so dekat dalam smartwatch Neo ni ada infrared. So sebab itulah korang boleh scan saja buat payment, korang boleh access card access korang untuk buka gate ke apa semua melalui smartwatch. Ha, so untuk card yang access untuk gate apa semua, dia korang kena bindkan dekat sini. Okay, Inter Existing Simulated Door Card, klik saja dekat sini. Untuk setakat ni features ni support untuk gate access card sahaja. Kalau apps ni dah dah update yang terbaru nanti, maybe korang akan dapat guna bank card korang untuk bahagian buat payment nanti. Sebab apa? Sebab dekat sini dia ada bagi tahu bank card dan door card function. So untuk setakat ni dia hanya buat untuk bahagian card access saja. So untuk update yang terbaru nanti akan ada update dekat dalam apps Wayfit Pro ni. Jangan risau, okey. So selepas kita dah bindkan nanti untuk card NFC ni, kita scan saja dekat card access kita dekat gate mana-mana ke, yang dekat office ke yang pakai card access atau kat rumah pakai card access, automatik akan ikut sama macam card kita. Senang kan, semua dekat smartwatch je. Okey. Seterusnya bahagian notification. Notification ni korang boleh on kan ataupun nak off kan, sama ada korang nak guna WhatsApp ataupun nak IG saja ke, korang boleh allow kan. Kalau korang tak nak benda tu kacau korang, notification tu kacau korang, unallow kan. Okey, senang je. Untuk Android pula sama juga, korang boleh guna yang mana yang korang nak dan mana yang korang tak nak. Okey, so untuk bahagian seterusnya ada bahagian alarm yang korang boleh set alarm korang. Taking picture adalah untuk korang guna bahagian shutter. So bila smartwatch korang dah keluar saja gambar, untuk contoh am tekan ni taking picture, bila dah keluar gambar macam ni, ni maksud dia adalah shutter. So bila korang shake saja smartwatch korang, dia akan automatik ambil foto dekat dalam phone korang. Okay, so untuk take picture ni dia hanya adalah shutter saja, dia bukan ambil gambar terus simpan dalam smartwatch korang. Okay, so dia akan simpan terus direct dekat handphone korang. Okay, so selepas tu dekat bahagian bawah ni pula ada find bracelet. So maksudnya kalau smartwatch korang lupa letak dekat mana, klik saja find bracelet ni, nanti dia akan automatic vibrate. Nampak tak dekat sini dah auto percaya. So bila am tekan, nampak tak dia percaya. So dekat situ dia akan remind korang, okay, yang ni smartwatch korang ada dekat sini. Okay, so seterusnya ada favorite contact. Favorite contact ni korang boleh add kan ikut contact korang. Okay, korang nak addkan berapa ramai. Contoh, klik yang ni dan klik saja dekat nombor ni. Nanti dia akan terus masuk dekat contact kita. Nampak tak dia masuk? So untuk SOS ni pula korang boleh ubahkan kat mana korang nak guna untuk sebagai SOS. So bila ada emergency dekat smartwatch, ada emergency dekat korang, korang slide saja dekat bahagian tepi ni, slide dekat bahagian tepi ni dan klik saja SOS ni, dia akan terus call orang yang korang dah setkan sebagai emergency call, SOS ni. Okay, so seterusnya dekat bahagian other setting ni pula, korang boleh allow dan unallow kan untuk bahagian hourly point measurement, rise to wake up dan 12 hours clock. Okay, so dekat sini korang boleh allowkan dan unallowkan mana yang korang rasa patut nak guna. Okay, macam rise to wake up ni adalah kalau korang on kan, dia down saja dia akan off, up saja dia akan on kan sendiri smartwatch korang. So nampak lagi senang lah, tak payah nak on off pakai button. So dekat sinilah dia punya function dia. Okay, seterusnya dekat bahagian bawah ni adalah firmware update dan factory resetting, dan dekat sini delete current device. So kalau korang tak nak connection, delete je. Untuk bahagian factory reset ni, kalau korang punya smartwatch ada lagging ke, ada problem ke, factory reset. Dekat smartwatch pun boleh factory reset juga. Pergi je dekat setting, pergi dekat setting, scroll saja sampai bahagian bawah. Okay, kejap yang tunjuk. Okay, ni pergi dekat setting, scroll sampai bahagian bawah, cari reset.
So resetkan saja, okey. Selepas dah reset, korang follow saja step yang tunjuk tadi untuk connectkan semula. Seterusnya dekat bahagian tepi ni pula ada bahagian firmware update. So firmware update ni maksudnya adalah bila bila apps untuk WayFit Pro ni ada update yang terbaru ataupun smartwatch korang ada update yang terbaru, korang boleh klik saja firmware update ni untuk update. Macam ni lah. Sekarang ni kita ada update version yang terbaru untuk bahagian additional and optimization fix some bug. So dia akan fixkan yang mana ada lagging apa semua dekat sini. Okay, tapi please take note, kena ada battery full dahulu baru kita boleh update version. Kalau tak, kita tak akan dapat yang betul-betul update punya. Okay, so untuk bagi update version ni memang kita boleh guna setiap setiap kali ada version-version terbaru. So tak perlu, kita nak spend duit untuk beli yang baru-baru lagi. Okay, kita update je. So seterusnya dekat bahagian troubleshooting ni pula, kita boleh tengok handphone kita kalau apps ni ada problem, ada susah nak connect ataupun susah untuk korang guna. Korang boleh access app mana yang korang nak. Kalau korang guna iOS, klik saja iOS. Kalau korang guna Android, klik saja Android. Untuk bahagian connection, dia akan ajar korang connection apa yang korang kena buat, supaya korang lebih tahu macam mana nak connect dia. Tapi korang jangan risau, follow je step yang Am tunjuk ni untuk korang guna feature-feature yang ada dekat dalam apps WayFit Pro ni. Okay, so untuk troubleshooting ni, korang boleh guide tengok macam mana cara nak gunakan apps ni untuk connectkan. Kalau korang masih tak faham lagi, tapi korang jangan risau, korang guna je cara yang Am tunjuk ni untuk korang connectkan smartwatch korang, supaya korang boleh guna feature-features yang ada dekat dalam apps WayFit Pro ni untuk smartwatch Neo korang. Okay, so seterusnya kita masuk part exercise. Dekat part exercise ni ada 1, 2, 3, 4. Ada running, walking, cycling dan trekking untuk bahagian GPS tracker korang. So ini 4 spot ni sahaja yang korang boleh guna untuk bahagian tracking GPS korang. Okay, so dekat sini contoh Am gunakan running dan dekat bahagian outdoor. So outdoor ni sajalah yang kita boleh track kita punya GPS tracker. Okay, so untuk indoor ni tak ada apalah, memang kita ada dalam bangunan kan. So kita klik saja go. Dekat sini akan ada countdown. So dekat countdown ni nanti dia akan tunjuk korang punya kilometer, minit per kilometer, duration dan kalori. So dekat bahagian bawah ni akan tunjuk korang punya signal untuk GPS tracker, dan korang klik saja dekat bahagian tepi ni dia akan masuk terus GPS tracker korang. So dekat sini still akan ada kilometer dan timer. Okay, so dekat sini kita scroll, kita zoom untuk kita tengok location kita ni betul ke tak. Kalau location korang tu, GPS tracker korang tu, signal dia full macam ni, maksudnya korang punya signal tu memang accurate. Okay, so kalau warna kuning ataupun warna merah tu, signal dia tak beberapa accurate sangat. Okay, so dekat sini korang boleh tengok dekat mana Am. Okay, so kalau korang ada buat aktiviti, buat sport, nanti dia akan markkan dekat dalam map ni dekat mana korang buat aktiviti tu. Nampak tak? So senang bila kita ada GPS tracker ni dekat dalam smartwatch. Okay, so seterusnya kalau korang nak offkan, klik saja yang tu stop dan holdkan ini. Okay, so untuk bahagian aktiviti, aktiviti ni saja yang kita boleh track GPS tracker dia. Okay, so untuk bahagian home ni pula, bahagian home ni kita boleh monitor kita punya bahagian health, bahagian sport kita, apa yang kita buat. So dekat sini step, ada sleep, heart rate, blood pressure, blood oxygen, body weight. Okay, so untuk bahagian home ni pula, korang akan dapat tengok korang punya bahagian health. So bahagian health daripada step, daripada sleep, heart rate, blood pressure, blood oxygen. Korang akan dapat tengok body weight, sport record, fatigue, Matthew, blood sugar, respiratory rate dan you and me. So dekat sini daripada apa yang korang buat dekat dalam smartwatch, semuanya akan masuk dekat dalam app smartwatch, dalam apps WayFit Pro. Semua akan masuk, daripada health, daripada step, semua dia akan record dekat dalam WayFit Pro, apps WayFit Pro lah. Okay, so dekat sinilah kita akan monitor kita punya bahagian health, step kita macam mana, sleep kita okey ke tak, semua akan ada. So macam ni akan ada iklan lah. Okay, untuk bahagian dalam apps ni, ni tak ada apa-apa pun, cuma kita akan monitor segala apa yang kita buat aktiviti tu melalui kita punya apps WayFit Pro. So apa aktiviti yang kita buat dekat dalam smartwatch ni, dia akan transfer data ni terus dekat dalam apps WayFit Pro. So kat sinilah kita akan monitor segala-galanya.
Ha, banyak pula iklan dia kan. Okey. So, ha, macam ni. Ha, korang boleh tengok sleep monitoring. Okey, satu hari berapa sampai pukul berapa. Okey, ketat kita tidur. Health guide dia ada tunjuk. Ha, macam mana tidur yang mana yang bagus. Ha, semua dia akan bagi tahu. Okey, untuk heart rate pula kita boleh monitor. Heart rate kita yang mana okey. Kalau turun lebih daripada 82.8%, ha, macam ni dia tulis ni, ha, kita seeloknya pergi check. Ini apa yang ditulislah. So dekat sini juga dia ada tunjuk health guide. Apa yang kita kena buat untuk kita dapatkan health yang okey, yang bagus, yang sihat. Okey, so dekat bahagian blood pressure ni pula pun kita boleh check juga apa yang patut kena buat, apa patut yang kita tak perlu buat. Body weight ni, so dia ada tunjuk 56 kg, memang punya berat. So dekat sinilah. Okey, so dekat sini semua dia akan tunjuk. Macam ni kita nak tengok partner kita location dekat mana, semua dia akan bagi tahu dekat sini. Okay, so untuk apa yang Am tunjuk dekat dalam apps Wayfit Pro ni dan cara macam mana nak connectkan smartwatch Neo ni, itulah cara dia. Apa yang korang tengok dekat dalam apps ni, itulah features yang korang boleh guna dan cara untuk connect dia semudah itu saja. Tak perlu pun masuk SIM card ataupun nak masuk ke memory card, tak perlu pun nak masuk ke USB ke, tak perlu. Semua melalui apps Bluetooth. Itu saja. Okey. So untuk phone iOS ataupun Android, kedua-duanya boleh guna. Jangan risau. Okey, kedua-duanya boleh guna. Korang boleh connect dekat handphone Android ataupun iOS. Okey, cara untuk connect dia sama macam Am share tadi untuk korang connectkan. Nah, sama je cara Android dan iOS, sama je korang follow saja step yang Am tunjuk ni untuk korang connectkan smartwatch Neo korang dan boleh guna function dengan fully apa yang ada dekat dalam smartwatch. Sekiranya ada update, boleh update terus dekat dalam apps Wayfit Pro. Okay, so ingat korang kena ikut apa step yang tunjuk tadi. Okay, supaya korang boleh guna segala features yang ada dekat dalam apps Wayfit Pro ni dan smartwatch Neo ni. Okay, so hope korang faham video-video yang terang ni, supaya korang mudah untuk connectkan apa yang korang kena buat. So sekiranya korang ada problem untuk connectkan smartwatch, korang jangan risau. Korang boleh je WhatsApp team Am terus. Dekat bahagian description ni Am ada sediakan nombor telefon dan WhatsApp team. Team support semua ada untuk korang sekiranya korang perlukan bantuan untuk connect. Kalau korang yang masih belum dapatkan smartwatch Neo ni lagi, boleh dapatkan sekarang, sebab smartwatch Neo ni sangatlah limited quantity. Sebab apa? Sebab smartwatch Neo ni kualiti dia lain daripada smartwatch lain. Kalau korang tengok dekat sini, body dia tak sama macam smartwatch lain. Dia berkilat sikit kat tepi ni, nampak metal gila lah. Okay, so kalau korang nak dapatkan, boleh je klik link dekat description untuk dapatkan sekarang dan WhatsApp team kami sekarang. Okay, so thank you guys.